Saya tengah tengok balik ceramah Ustaz Abdul Somad dekat dataran sejarah ITRO. Ingat lagi tak? Ha, kali ni Ustaz Abdul Somad nak turun Melaka lagi. Bila? Sabtu ni, 6 Julai 2024 dekat Stadium Han Jebat bersempena dengan sambutan Mak Lijrah peringkat negeri Melaka. Bukan itu je, sepanjang hujung minggu ni daripada 5 Julai 2024 sehingga 7 Julai 2024 kita ada macam-macam program yang telah disusun. Antaranya kita ada sukan ekar keluarga, kita juga ada persembahan qasidah, semuanya semena kita menyambut sambutan Ma'al Hijrah daripada jam 12.30 hari sampai 12.30 malam. Tak percaya? Kita dengar ni apa YB Ketua Menteri kita nak cakap. Bersempena dengan Ma'al Hijrah, datang kita bersama-sama meraihkan sambutan Tahun Baru Islam 1 Muharram dengan kita mendengar ceramah dari pendakwah tersohor Ustaz Abdul Somad. Jemput datang ke Stadium Han Jebat. Jadi dah dengar kan? Jadi mehlah kita ramai-ramai kita turun Stadium Han Jebat Sabtu ni, kita dengar ceramah perdana daripada Ustaz Abdul Somad. Memang tak ada tempat lain. Mana lagi? Melaka lah.